2 3 Gak jauh ya? Pandan. Kucing lain pun, kucing itu pun mau. Are you there? Eh. Oh, no. Tell us. Okay. Okay. Check in, Kuri. Check in. Lambatnya. Check in, Kuri. Rumpitan. Rumpitan. Apaan rumpitan? Oh, no. Rumpitan. Oke, okay, last ha? Last. Boy. Ya. Buka, buka kuman. Besar ni naik. Besar ni naik. Dia lah last. Last, ha? Halim. Besar ni naik, ya. Kena. Kan, ha? Thank you, sayang. Thank you. Super, ya. Lasa.
private train na kurik. Bapak, selamat lulus exam. Selamat, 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 selamat. Tuhan memberkati. Okay, tiup, tiup lilin dan maya. Hen, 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 tiup dan may. Hen dan maya. Mayo nak ke? Mayo nak? Eh, minang nai mayo nak? Nah, nai, nalan? Han, han, han. Practice. Abang pitan birthday ka? Ah, ikan sendiri lah han nak ke? Nah, mayo, mayo lah nai jangan. Nai, kalan las, las, las. Payak lah las. Ah, uklan, uklan, nalan, uklan, uklan ya, uklan ya. Pengau nak.